Hai, what's up? Assalamualaikum guys. Hari ni kita nak main game baru. Game Resident Evil 7. So, jom kita main new game. Normal easy. Easy lah. Sis. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Sedih. Lama cerita dia ni. It's Ethan. What's up? What's up? Yeah. Balik kampung. I'm good. Oh. It's Mia. She's not dead. She's alive. She's back. They found her. How? What happened? I don't know. Look. I don't know how. But she's back. She's back somehow. And maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dolphin, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Aduh, tak ada lagu ke radio? Aduh, radio lah. Rosak pula. Kat mana baik? Oh, kita bawa kereta pada tepi. Bapak Jun. Kuala apa lagi? Okay. This is the place. Okay. Objective, find Mia. File. So kita kat sini. Kita masuk kat sini. Okay, tunduk dari tak guna tak ada dari wow benda ni. Join us. Join apa, Pak Hang? Ciao. Ni nak rekod benda. Station TV. TV 3. It's a gift. Okay, I accept.
Aduh, lalat. Nak lalu mana? Oh, bro, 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 bro. Hilang. Shit, tu. Okay. Banyak kakak eh. Wow, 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 wow. Apakah ini? Aduh. Ini buat apa ni? Syirik semua ni. Okay. Lompat-lompat eh. Aduh, Mian buat prank sampai 3 tahun tak balik ke bapak dia. Sian, ni mati. Oh. Oh. Ah. Sekejap apa? Ni Mia punya. Aduh, mak eh. Dia bagi clue-clue sikit eh. Dia nak lompat. Okay, kini tak ada lompat. Oh, seram. Buka kat sini. Aku yang tolak. Masuk, masuk. Oh, bagi pasal lampu. Bosan lah kat mana ni. Okay, gini. Allah. Shit. Mia dah plan semua ni. Aduh, fikir takut ke. Cantik rumah. Vintage gitu. Benda ya. Benda, benda, benda. Aduh, kunci pula. Actually aku, actually saya aku lapar ah. Gambar. Aduh. Tengah lapar eh. Kita tak tahu nak datang bagi makanan kan. Open tu. Aduh eh. Microwave ke? Peti ais ada apa-apa ke? Wow. Mozzarella. Setangan lah geli siut. Benda, benda, benda. Benda, benda. Microwave ke? Kanan ni. Sedap hang. Oh, sok apa lagi. Tu je, missing. Aduh, bosan lah. Eh, seram, seram, seram. Kita naik atas dulu. Tak jadi apa-apa no. Okey, ada putih. So kita turun, tengok orang sama. Seram baik. Tak orang betul muka. Ui, seram, seram. Meremang, meremang. Apa pun. Siap lah.
Eh? Macam mana dia pegang lampu? Macam mana dia pegang lampu? Oh, kepala, kepala. Kau ni lembab sangat bahan. Pusing tu cepat sikit boleh tak? Wah. Jom ni tak dapat muka. Hoi. Oh, sak ulak dah. Wow. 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 Gambar ya. Ni Mia ni. Banyaknya glue. Oi. Pada muka dia lain. Okey, tak ada noise. Mati ke? Eh, bunyi apa tu? Ada keluar. Stay. Stay. Benda kan. Piano. Aku ni memang suka punya piano. Hey. Marah nampak. Hey. Seram ke. Apa tu? So ni yang masuk tadi tu, kita pilih ni. Kita play, tengok video apa. Haunted house. Rehearsal. Okay. Oi, pak. Pak, kau bubu. Where did you find this guy? Give me a break, Petey. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound... Okay, kita jadi cameraman. Lombat dah dulu. Oh, masih lagi bergerak-gerak gitu. This new guy? I'm not feeling it. Cepat sikit boleh tak? Don't be surprised if we have to make a change. New plan. Aduh, lombat dah. We'll walk through the inside first. Then we shoot the intro. Laju, laju, laju. No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit. Happy? Tak seram lah. Laju leh. Aduh, mak aku masuk dulu lah. Hai. Kunci. Are we rolling? Yeah. Get out of the way. Oh. It's locked. Ganas. Oh, power lah. Masih sikit, masih. Masih sikit, masih sikit. Kau tak tahu lah aku, kau ajar, shit. So, why are we in hell this time? Do you have a threat? What's the threat? Cepat sikit boleh tak? Aduh, ni siapa lagi main. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Cakap lebih aku sopak dengan orang ni kan. What's the story, Andrew? Kenapa kena tutup muka? Farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. Ni tahu apa. How long do you say this place has been abandoned? Masih berkunci lagi. 3 years. Clancy, get a shot at us. Makan, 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 makan. Aku lapar, aku lapar. Hai, sekejap ni, tak berkulit lagi. Kata apa? Hai. Okay, waktu ni tak ada makanan. Tapi waktu ni pun ada mozzarella. Go, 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 go. Kau gini, weh. Andre, untuk dia. Andre, aku nak follow buang mat tu. Andre, mat tu dah belah. Andre, ha, boleh gerak pula. Shoot, dia blok. Bro, where is he? Seram dia. Fucking believable. Tak tahu le. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a
A good cameraman like Clancy? You stick with me. Tak apa, tak apa. Ya, gak, gak, gak. Cepat le. Kau nyusahkan aku. Ish. What the fuck was that? Did you hear that? Dengar, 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 dengar. Cepat, aku, aku buka tadi. Eh, kau buka boleh pula, bapak. Kau nak kuasa apa, siut? Where the fuck is he? Boleh main piano tak? Tak boleh. TV tak ada tu pula. Wow. Bro, sini bro. What the hell? Tarik, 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 tarik. Ya, aku masuk. You gotta be fucking kidding me. Oh. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Kau cakap dengan siapa? Kat kulit dalam. Masuk cepat boleh tak? Okay, kau pergi. Kau kena nak jumpa kan? Aku cameraman je. Kau tak masuk. Tak masuk. Masuklah. Masuk. Tolak kau kan. Oi. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, kau gila. You first. Pai, bila bodoh. Ha, kena macam duit. Kau tut. Eh, aku juga turun. Macam. What do you see? What is it? Ya, ada kat awalnya. Kencing. Bro, kencing kat sini buat apa? Oh, Allah Akbar. Uish. Sabar, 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 sabar. Oh, seramnya. Seram. Game dia best, tapi Jesus. Hamba. Bukan hamba apa? Lambat. Ada night tak? Tak ada. Aku nak main piano, aku nak makan semua. Semua tak bagi. Kita rek. Nak turun ke tak nak? Oh shit. No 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 no. Tinjau, tinjau je. Aku kata jangan turun. Turun tak nak, turun tak nak. Aku rasa baik kita lepak dulu kan. Minum kopi ni ada lah. Uish. Tu Mia je takut. Tu Mia jangan takut. Mia je. Mia, Mia. Saya boleh lepak dulu minum kopi. Stay tuned to the next video. Hari 7. So sekejap. Woo. Mantul. Aku sengah. Lepak dulu kan. Penat lah. Drive datang sini semua. Aduh weh. Oh shit. Apa benda? Oh, kenapa tutup? Aku tak tolak dia tolak tutup. Okay, kita menggunakan masa. Aku takut aku tidur sini dulu ke besok kita dalam ke kita punya paranormal. Eh no, tentunya cari Mia nak buat prank. Assalamualaikum. Bye bye.